Assalamualaikum. Hi, welcome to my channel. Super simple je. Okay, hari ni aku nak share dengan korang. Aku nak balik. Nak pergi mana hari ni? Balik Terengganu. Nanu. Okay, mak, hari ni kita nak pergi mana? Balik Terengganu. Cepat. Masuk. Cepat. Tidur. Tu abang. Mana abang? Cak. Ah, abang tidur. Hai, buat apa tu? Tengah pakai kasut. Okay, kita orang berhenti makan dulu. Cantiknya. Oh, ada air. Oh, bestnya. Cantik. Kau nak main motor ke, skuter ke? Wow. Kat sini ada macam-macam pilihan. Cantiknya. Ah, apa tu? Kereta. Salam. Okay, ni bilik air dia. Oh, ada hair dryer. Okay. Dia ada katil. Queen. Ada mari. Ada lampu. Ada kerusi, meja. Oh, nampak laut kat situ. Pansapuri. Pansapuri apa tu? Ladang Tanjung. Tu orang ni bilik yang ada connecting room. Hai. Okay, ni bilik yang lagi satu. Ada dua katil single. Ada lampu kat situ. Ada heater. Ada emeron. Ni ada alun kat sini. Long. Tengah apa tu? Malu pun malu. Ada cermin juga kat sini. Okay. Sama juga bila air dia. Okay.
rapat kat sana. Tadi air tak bawa air atas. Boleh masuk dalam peti ais. Sup belut. Ni. Char kway teow. Char kway teow special. Sedap tak mak? Sedap. Mana makanan, Mal? Dia sampai. Mal, raya apa tu? Ada buah lagi dalam dia. Tunjuk sikit, Mak. Ni ada buah. Sedap-sedap. Okay. Sedapnya. Dia ada buah lagi. Dengan telur. Telur datanglah ke kedai ni. Minum air apa tu? Kek susu. Tengok. Wow, burger. Okey, nak. Si ada. Okey, ni ayah aku, ayah kiwi. Ui, si ada buah. Skyline. Ni apa ni? Sotong halia. Sotong halia. Yang ni paprik shampoo, tom yam, udang goreng sepung, chicken chop, yang ni along. Dah macam ngantuk noh lah. Ni ayah. Okay, yang ni soto masak kerabu. Chicken tiga rasa. Okay, kalau nak tahu nama kedai ni apa? Zero Mini Market. Okay, baru lepas breakfast. Minum apa? Coconut shake. Kenyal sikit, sedap tak? Sedap. Lo, sedap tak? Eh, tengok. Dia punya ice cream. Banyak. Kalau setiap kali balik Terengganu, memang akan beli dekat pakcik ni. Depan Kenek Gompau. Okey, kalau depan Kenek Gompau. Ni pakcik ya. Kalau beli sini memang sedap. Dia punya cawan punya besar. Sekejap aku buka eh. Punya besar macam ni. RM5 je. Aiskrim 3 skop. Oh. Padu. Tengok mak. Mak. Tengok agak aku makan. Nak minum. Sedap. Hai, laju, laju. Sampai pokok puru. Apa? Wah, wow, bi. Eh, air lada. Oh. Okay, breakfast dulu. Hari ni makan nasi dagang. Nasi dagang. Nasi dagang dengan mihun. Nasi dagang, mihun. Kuih-kuih sup. Kuih-kuih sup. Coco crunch. Ada pau. Ini nak pergi simpul dia. Ini frame dia. Cantik. Oh,
Ni swimming pool dia. Yang ni kolam kanak-kanak. Belakang ni je. Ni mall baru. Dekat Terengganu. KTCC. Kuala Terengganu City Centre rasanya. Ini apa ya? Nasi minyak eh? Nasi minyak. Ini nasi kerabu, kambing bakar. Nasi kerabu, kambing juga, ayam bakar. Ini alung makan apa? Nasi kerabu juga, kambing bakar. Ini laksam. Nasi kerabu. Nasi kerabu cozy. Nasi kerabu cozy. Kambing bakar dia sedap. Ni nak ayam. Ayam bakar dia. Pak. Ayam bakar. Juga. Oi. Hello. Kaila. Adik. Dek, dia makan apa? Oh, sedapnya. Dek, ais dia. Ni teh apa ni kak? Ni join. Green tea. Okay. Ni green tea. Yang ni teh ais dia. Jepnya. Jepnya. Biasa kalau aku balik tengah aku akan pergi beli kuih kat sini. Dari jeli kelapa, pokok. Nama kedai ni kuih Cik Ta. Jus durian Belanda. Rasa lah satu. Mana? Mana? Banyak tu dah. Mana nak sedangkan dek ni? Apa tu? Nanti awak makan. Sampai sini je post kali ni. Kita jumpa dekat post akan datang. Bye.